Mak Datuk Taqiyuddin Minasan Kota Baru. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 6. Yang berhormat, dulu yang berhormat. Sebab saya tidak benarkan menteri menjawab, karena kalau soalan itu terlampau melencong daripada soalan asal, tidak boleh tanya. Yang berhormat, bukan bermakna saya benarkan sesuatu soalan itu diajukan ataupun soalan-soalan perambahan itu panjang, bermakna tidak melanggar peraturan syarat. Jadi jangan terlampau ambil kesempatan kepada kesabaran saya. Kemarin sudah saya ingatkan, jawaban yang terlampau panjang dan soalan tambahan yang melirik. Kadang-kadang soalan tambahan bukan soalan tambahan pun, cadangan-cadangan. Sila Menteri. Tan Sri Yang Dipertua, semenjak berkuat kuasanya Akta Kereta Api 1991, segala aset perkereta apian yang dimiliki oleh Pentadbiran Kereta Api Tanah Melayu atau dikenali, kini dikenali sebagai KTMB, telah diletak hak kepada Perbadanan Aset Kereta Api atau singkatannya RAC. Namun disebabkan pada masa itu RAC masih dalam peringkat penubuhan, maka KTMB masih melaksanakan fungsi-fungsi yang sepatutnya dilaksanakan oleh RAC. Sehingga kini KTMB masih menjalankan beberapa fungsi RAC seperti penyelenggaraan aset dan lain-lain. Hal ini menyebabkan timbulnya isu pertanggungjawaban yang mana KTMB melaksanakan fungsi RAC tanpa sebarang kuasa sebagai pemilik kerana tiada sebarang perjanjian. Justru pihak kerajaan telah bersetuju supaya Railway Network Access Agreement dengan izin dimeterai. RNAA ini secara prinsipnya akan menjadikan KTMB sebagai pengendali perkhidmatan rel, manakala RAC akan bertindak sebagai pemilik, pengurus, penyelenggara segala aset-aset perkereta apian selari dengan klausa 89 Akta Kereta Api 1991. RNAA ataupun Railway Network Access Agreement ini telah ditandatangani oleh kedua-dua pihak pada 22 Disember 2016. Kini kedua-dua agensi sedang dalam proses penyediaan 3 definitive agreement dengan izin dan lain-lain dokumen berkaitan. Dijangka RNAA akan berkuat kuasa sepenuhnya menjelang 1 Januari 2018. Kementerian Pengangkutan menjangkakan KTMB akan memperolehi keuntungan seperti berikut. A. Setelah RNAA berkuat kuasa, KTMB akan berfungsi sepenuhnya sebagai pengendali perkhidmatan kereta api sahaja. Maka KTMB boleh lebih fokus dalam meningkatkan mutu perkhidmatan kepada pengguna. B. Dianggarkan hampir setiap tahun, lebih separuh daripada hasil pendapatan tahunan KTMB telah diperuntukkan bagi tujuan penyelenggaraan aset-aset perkereta-apian. Bebanan penyelenggaraan yang tinggi menyebabkan KTMB telah mengalami kerugian hampir saban tahun. Selepas RNAA berkuat kuasa, tanggungjawab penyelenggaraan aset-aset perkereta-apian ini akan dilaksanakan oleh RAC sepenuhnya. Maka KTMB tidak perlu lagi memperuntukkan sebahagian besar dana bagi tujuan penyelenggaraan dan dijangka dapat membantu KTMB dalam memperbaiki kedudukan kewangan syarikat. C. Mengambil kira KTMB mempunyai tenaga kerja serta kepakaran dalam bidang perkeretaapian, KTMB berpeluang untuk mengembangkan syarikat serta melebarkan sayap perniagaan dalam bidang perundingan dan lain-lain lagi. Selain itu, KTMB turut boleh menawarkan perkhidmatan kepada RAC secara komersial. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri yang beri jawapan. Saya ada dua soalan yang ringkas dan straight. Yang pertamanya, saya ingin tahu sejauh mana
jaminan boleh diberikan oleh kerajaan sekiranya perjanjian RNAA ditandatangani dan kemudian dikuatkuasakan dikatakan bulan Januari tahun 2018, ianya tidak akan memberi kesan kepada lebih kurang 4,000 orang pekerja KTMB dari segi kehilangan pekerjaan mereka seperti mana yang dibangkitkan oleh Kesatuan Sekerja Pekerja-Pekerja KTMB, RUM dan juga MTUC. Yang keduanya, saya nak tanya dari segi perkhidmatan kereta api, sejauh manakah perkembangan projek ETS, Electric Train System, yang diumumkan oleh Presiden KTMB pada tahun 2016, ianya nak dipanjangkan ke Pantai Timur, terutamanya di Kelantan, selepas kerajaan meluluskan pembelian 13 unit demo iaitu diesel electric multiple unit daripada negara China. Terima kasih. Tuan Sri Yang Dipertua, kerajaan memahami keluh kesah daripada kaki tangan KTMB yang disebutkan oleh Yang Berhormat mengatakan 4,000 pada ketika ini. Dalam hubungan ini, pihak kerajaan sedang merancang menubuhkan syarikat-syarikat subsidiari yang akan mengambil alih perkhidmatan penyelenggaraan aset-aset infrastruktur dan stok kereta ini. Dan kaki tangan KTMB yang lebih kurang hampir 4,000 ini akan dipertimbangkan untuk berkhidmat dengan syarikat-syarikat yang akan ditubuhkan tertakluk kepada syarat-syarat dan terma yang dipersetujui kemudiannya. Mengenai perkhidmatan ETS, pihak kerajaan memang terus meningkatkan perkhidmatan dan untuk ke Pantai Timur oleh kerana dia tidak ada double tracking, maka kita akan menggunakan kereta api menggunakan enjin diesel ini dan kita akan tingkatkan ke Pantai Timur nanti. Terima kasih. Greg. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya cukup berbangga bila dapat naik kereta